Alo, lokak kau mana? Arah dia kau, dia mana tu? Kau kau tidak boleh gila kan? Macam apa? Betul bagi manusia yang mahu dan apa dia hidup atau kau tidak? Jadi ni yang kau dapat. Dia mana termanggil lah? Apa kata kita nak katakan? Kamu nak katakan lah si mummy pada sedikit lagi aja ni. Aru ekstrem horas ni ya? Ardune. Oh, istana kali ni mama hari kiamat juga. Oh, oh, oh. Masa mama kiamat siapa yang kerja lagi? Oh. Pagi team mekar. Cari gelar, cari gelar. Oh, oh. Bahasa gelar. Karena kita ni mana? Nee, haru nang edan kan game ini buruk dah. Kau dah apa? Uta ni kerja. Mama, Maharaja kanim ni apa? Daya siri ya. Ida, uka aje hubungan ni buruk. Balu balu, dengan full homework kerana ni para bayi ni. Hei, hebat apa berdiri? Good. Ikan ini. Oh, ikan ni. Oh, ikan ni winno ni. Dah, ida, ikan yang hari berdiri warta, api, api. Ya, ni di mana ini? Marshane kerana ni api berawi luar ni. Oh, ada. Oh, api. Ikan pilih kat taki winai ni. Ikan pilih, api muka dia pilih kat taki wanti mana? Ikan ini wah. Ikan warta, ikan hari berdiri warta, pilih kat taki. Namun tapi kalau nak pilihkan, dah ni, ini binaya ni. Oh, ini kita kaji buat cuma ada warta lah, kita pasti akan buat ni. Kita kaji buat cuma mata ni. Oh, abai. Tapi mata ya, ya. Kerana apa kita katakan dia semua? Ya, ekonomi kita ni mana dia? Ya, ya, mereka kini, ya, kalau ini kalau mereka kini. Ya, ekonomik sekali ni memang kira. Arti tu sesak ni memang. Ya, dia ni memang. Oh, arti zaman ini memang ni. Oh, oh. Zaman ini memang ni. Dia nak di bawah zaman ini. Dia sempat dia dah ini dia memang kira. Oh, oh. Jangan betul dia bawah tahu bulu hujan. Hujan. Hujan ni kira. Ibu bulu hujan. Jangan kata di bawah zaman ini mati. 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 Jadi siapa kira nak kata katakan dia ni? Oh, pas tak kirim apa tadi? Ia ni dah. Oh. Nek khawat, khawat tapi hamil. Kita gitu dekat ni. Ini bagi mama ini. Aku mau makan ini. Ikan ni. Ya, mana tu kan tu begini kan? Ani, hari kita ini kan, ya. Ya, apa kata? Ya, apa kata? Ada hari hari dalam hamun ni, sejajar tu masih kau kat. Oh, apa kata dia? Ni tu. Jangan kau, begini mana? Ini macam yang lebih ane lokka, wajah JVP kau kat, ini mana hamun orang tu? Hamun kau kat, ini kan? Ya, Anrukumara, ini wajah, ini hamun orang ni. Tapi kau kat, ini. Ini JVP kau ni. Ini kau ni.
මේ UNP කෝ එතුකට මහින්දානන්දල හෙවරෙන් හම්බන ඔවුන් ඇවිල්ල අපේ පීඒ කෝ ඔයගේ ඉන්න කෝ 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 වෙද්දි මනමාලතු මනමාලතු වෙඩින්නේ ගත්තා කිය වාගේ උත්තර ටික මේ ටිකේ මරු අර අරුවට තදල මාළුව මාළුවා ටැංකිය දි වතුර බියෝද කියලා අහනවා කියලා තමයි මල පැනල ඒ උදාහරණ කොහොමද ආවේ මේ ටිකට මහරයි අයන ඔරෙන්ජ් එක හරි මම අද යන තුල්සි ඇටට හරි බලන්න මේක මහරයිට මේ මේ ඔය එකට ඒකට හොඳ උත්තරයක් ප්‍රේමයේ තිබුණා ඔයාගේ ඇඟිලි අහන් ඉස්සලා උගේ කසාද ගෑනිය වෙලා දෙන්න කියලා කියන්න වාටික ඔයාට ආන්න බෑනේ. අනේ අනේ වා වා ඔයා අහන්න.